Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bersama dengan Abang Art di channel YouTube Art Studio Tokai Production. Jom follow channel Abang Art dan jangan lupa tekan subscribe dan tekan lonceng channel YouTube Art Studio Tokai Production. Terima kasih. Kali ini, Cik nak promosi channel YouTube Art Studio Tokai Production. Nak bagi tahu dekat hampa semua bahawa channel ini boleh membantu menghebahkan perniagaan hampa semua. Cik tahu, ramai hampa semua yang berniaga ada Facebook. Hampa hebah bisnes hampa dalam Facebook. Hampa bagi tahu dekat semua orang apa yang hampa berniaga. Bagus macam tu. Hampa memang up to date. Walau bagaimanapun, mai cik nak tolong, cik nak review, promote dan advertise bisnes atau aktiviti hampa macam contoh-contoh video yang cik dah buat dan terbitkan sebelum ini. Hampa lari dah buat bisnes apa? Tak kisahlah apa bidang perniagaan atau aktiviti hampa. Janji halal. Hampa jemput cik, pelawar cik. InsyaAllah, minta badan sihat, panjang umur. Ada jodoh, kita jumpa. Kita bincang apa nak buat. Mudah saja. Cik pergi tempat hampa. Cik review buat video pasal bisnes atau aktiviti hampa. Siap video tu, cik upload dalam channel YouTube cik. Cik share friend dan public dalam Facebook cik. And tag dalam Facebook hampa. Lepas tu, hampa pakat-pakat share lah. Setidak-tidaknya, perniagaan hampa nanti ramai orang tahu. Grow your business. Untuk maklumat lanjut, hampa boleh hubungi atau WhatsApp dengan cik seperti nombor yang tertera. Cik ucap terima kasih kepada semua yang tonton video ini. Jom terus follow dan subscribe channel YouTube Art Studio Tokai Production dan follow Facebook Azhar Azhar. Sampai jumpa lagi. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. From London to Taiwan, I've been all around the globe. Trying to protect